nampak besi terbang tu. Besi terbang tu. Ah. Lampu lagi. Tu ada lampu besi terbang. Ah, ni siapa nak ni? Cendawan ni. Bekas cendawan boleh bawa balik. Ah, dah turun dah, dah turun dah, dah turun cah. Dah sampai ke cah? Langsung tadi, okey. Hati-hati yo. Oh. Ha, itu dia. Pandak dia dapat. Ui, ui. Sebaik kat darat. Lami-lami. Lami-lami. Mana? Lami-lami. Ah. Lami-lami, jang tai lami-lami. Jang tai lami-lami. Ah, lami-lami ni. Entah kayu jang. Kan kli. Bodoh kli ni tak nak makan bangang. Tidur kau lagi tidur. Tidur aku mak dia on dah. Dia on dah tu pak. Tiga kan. Bodoh bunga aku tak makan. Oh, ada ikan ni dah. Dah. Kas. Gaya dah ada dah. Dah tadi ikannya. Batin. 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 Tak melawan. Tak melawan batin. Dah je. Tak ada bunyi pun krek. Tak ada. Tak ada. Batin. Senyap. Kecil. Tak ada. Tak ada. Dah. Jadilah. Ah, okey lah tu. Ah. Dia pekar dia. Lantak korang sana. Tolong cepat tolong cepat tolong. Ha lahir ah. Ha. Ikan dia dah. Kas. Gaya dah ada dah. Dah tadi ikannya. Batin. Oh batin. Play batin. Tak melawan. Tak melawan batin. Dah je. Ya, kau tak melawan batin. Tak ada bunyi pun krek. Tak ada. Senyap je. Ada. Ada pula ya. Dah ya. Jadilah. Okey lah tu. Dia pekar tu. Mana batin ni acak, acak mana batin? Acak. Jom muka jom lagi acak ni. Geli ni acak. Geli ni acak. Batin mana batin? Marah betul sini. Abang kita sudah dapat lagi. Mana tu? Lah, terlepas dah. Rupa aku dah bengkok tadi dah. Aduh.